saja Youtube ini Liga Domestik kita Ini adalah Liga kita Liga Malaysia Berita terkini, mungkin kata-kata keramat dari Tunku Ismail adalah sebab utama kenapa Harimau Malaya menggila di separuh masa kedua perlawanan saat menentang Vietnam. Mari kita lihat dahulu video tersebut. Whatever we build is nothing if we do not have result. Remember this. Some, there are some who doubt us. Ada beberapa pihak yang tak percaya. Never mind. We are doing something new. They are not used to it. Let it be your performance speak louder than what they think. This performance, this unity is our hope. It's time for us to show our true fucking colors. This is like a revolution, guys. We are trying to bring Malaysian football into another level. Now, whatever we plan for, Whatever we build Apa benda yang kita merancang Apa benda yang kita membina Tiada maknanya jikalau tak ada keputusan Ataupun tak ada pencapaian Guys If we change football in this fucking country Jikalau kita tukar bola sepak dalam tanah air It's all because of you No one else You are the warriors You make them feel the sense of belonging You make them feel believe That is what we want Kita nak mereka percaya dan salah satu cara mereka boleh percaya adalah apa benda kita tunjuk perwatakan kita. Show our character. Fighting spirit. This is our home. Alright, go. Let's go. Satu, dua, tiga, tiga. Dalam sejarah bola sepak Malaysia yang penuh dengan jatuh bangun, hari ini muncul satu detik yang tidak akan dilupakan. Ini merupakan barisan kesebelasan utama Harimau Melaya yang paling kuat pernah dibentuk oleh Tunku Ismail. Dengan kata-kata keramat Tunku Ismail seperti yang anda telah lihat dan dengar tadi, kini Malaysia tampil dengan satu sejarah baharu selepas hampir 11 tahun kita kempunan untuk mengalahkan Vietnam. Ramai yang menyifatkan perlawanan semalam adalah perlawanan terbaik Harimau Malaya sepanjang zaman. Bukan sahaja dari segi pembaharuan, malah dari segi kualiti teknikal, pengalaman antarabangsa dan juga fizikal pemain yang luar biasa. Sebelum ini, usaha Tunku Ismail bagi memperkuat pasukan kebangsaan Malaysia telah menerima respon yang berbeza sebelum akhirnya projek revolusi Harimau Melaya bermula Disember lalu. Baginda yang memimpin projek revolusi skuad kebangsaan ini mula untuk membawa masuk ke pakaran jurulatih import dan pemain-pemain warisan yang berkelayakan menyarung jersey negara Menerusi satu video di dalam bilik persalinan seperti yang saya telah kongsikan sebentar tadi, Tunku Ismail sempat menjelaskan kepada pemain tentang usaha yang dibuat bagi membawa Malaysia ke tahap baharu. Sungguh pun begitu, usaha ini telah menerima kritikan hebat oleh sesetengah pihak yang masih tidak percaya dan Tunku Ismail enggan ambil peduli hal tersebut kerana mereka ini tidak terbiasa dengan perubahan. Ada beberapa pihak yang tidak percaya dengan projek revolusi ini. Sedangkan jelas sekali di depan mata bahawa Tunku Ismail sedang bersungguh-sungguh melakukan perkara yang baharu dan mereka tidak biasa dengannya. Oleh itu, Baginda mahu para pemain Malaysia terus membuktikan kemampuan di atas padang demi mengubah persepsi pihak luar tentang apa yang difikirkan selama ini adalah tidak benar sama sekali. Tunku Ismail merasakan bahawa prestasi ke semua pemain Harimau Melaya di atas padang bakal mengubah tanggapan pihak lain kerana hanya itu yang mampu membuatkan mereka percaya. Permulaan yang positif untuk skuad Harimau Melaya ketika ini apabila mencatat dua kemenangan berturut-turut dalam saingan kelayakan Piala Asia termasuklah ketika mengatasi Vietnam pada Selasa. Skuad kendalian Peter Klamowski turun dengan motivasi terbaik setelah menerima kehadiran lima tongkak warisan Baharu dari Eropah. Usaha itu membuahkan hasil apabila Malaysia menamatkan penantian badi 11 tahun untuk melakar kemenangan 4-0 di Stadium Nasional ke atas bintang pahlawan emas. Joao Figueiredo, Rodrigo Holgado, Corbin Ong dan Dion Cools memastikan Eko Harimau Melaya meninggalkan Stadium Nasional Bukit Jalil dengan penuh ceria. Selepas dua perlawanan, tampuk peneraju kumpulan kini dihuni Harimau Melaya. Kemenangan ke atas pahlawan bintang emas membolehkan kita mengumpul enam mata. Lebih menarik, gawang anak buah Peter Klamowski masih lagi tidak dibolosi selepas mengharungi dua perlawanan kelayakan Piala Asia ini. Kekalahan besar anak buah Kim Sang Sik menyaksikan mereka jatuh di tangga kedua dengan tiga mata. Kelebihan jaringan memastikan Vietnam tidak dipintas negara jiran iaitu Laos. Laos meraih kemenangan pertama dalam kumpulan F apabila menewaskan Nepal 2-1. Kemenangan itu memastikan Laos meraih mata pertama dalam kumpulan. Selepas ini, Malaysia berpeluang melibarkan kelebihan mata mereka apabila berdepan Laos pada 9 Oktober. Vietnam pula berharap dapat bangkit apabila bertemu Nepal pada hari yang sama. Tanya buat skuad Harimau Melayak. Teruskan momentum kemenangan ini kerana jiran sudah tidak sabar ingin bertemu kita dalam saingan Piala Asia di Arab Saudi.